Sebanyak 5 tan abu daripada Al-Quran yang dibakar dilupuskan oleh Majlis Agama Pulau Pinang di perairan Pulau Kendi, Georgetown hari ini. Proses membakar Al-Quran dan membuang abunya ke laut merupakan kaedah yang tertib bagi tujuan pelupusan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah tidak berkenan kenderaan jenazah di negeri itu disalahguna bagi tujuan lain selain urusan asal untuk mengendalikan jenazah. Menurut baginda, perbuatan tersebut hanya akan memperlihatkan bahawa umat Islam mempersendakan penggunaan kenderaan jenazah. Sekumpulan ikan lumba-lumba muncul di tengah-tengah laut berhampiran jambatan Pulau Pinang hari ini. Aksi mamalia yang jarang boleh dilihat di perairan Malaysia itu dirakamkan oleh seorang juru kamera kira-kira 1:30 hari.